الهداية والإسلام وأن جعلنا من أمتي خير الأنام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. قال الله تعالى: وكذلك جعلناك أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس يكون الرسول عليكم شهيدا. كذلك جعل أمة وسطا يعني خيارا وعدولا لتكونوا شهداء على الناس يكون الرسول عليكم شهيدا. وارد الشهيد ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. فالأمة المحمدية هم الذين استجابوا لدعوة الله سبحانه وتعالى، فآمنوا بنبي الله موسى الكريم، وآمنوا بنبي الله عيسى المسيح، وآمنوا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين، ففازوا بالأجر العظيم والعطاء الجزيل ونالوا سعادة الدنيا والآخرة. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang memberikan kepada kita hidayah dan juga memberikan kepada kita agama Islam dan memutuskan untuk kita Nabi yang terbaik, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Firman Allah subhanahu wa ta'ala yang maksudnya: dan demikian kami menjadikan kamu semua ummatan wasatan, umat yang tengah yang menjadi saksi kepada umat-umat sebelum kamu, dan Nabi Muhammad akan menjadi saksi ke atas kamu. Dijadikan umat ini umat yang tengah, umat yang adil, umat yang baik dan umat yang benar. Disebabkan oleh kerana umat inilah yang merespon akan seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang diilhamkan dan diwahyukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepadanya. Sepertimana di dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala berfirman: wahai sekalian orang-orang yang beriman, istajibu lillahi walil rasuli idha da'akum lima yuhyikum. Responlah dengan segera akan seruan Allah dan juga Rasulnya bila mana menyeru kepada kamu untuk memberikan kepada kamu kehidupan yang sebenar. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang cepat di dalam merespon akan seruan Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka beriman kepada Nabi Musa yang diutus oleh Allah juga. Mereka beriman kepada Nabi Isa yang merupakan utusan Allah subhanahu wa ta'ala juga. Dan mereka juga yang beriman kepada Nabi termulia, Nabi penutup kepada seluruh para anbiya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian mereka adalah meraih kejayaan yang sebenar dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka mereka dijadikan umat yang wasat atau umat yang terbaik. Amma Yahud lianna amanu bi nabihim Nabi Allah Musa alaihi salam, falamma ba'ath Allah ta'ala ilaihim Nabi Allah Isa alaihi salam, kafaru bi risalatih wattahamuhu wa umuhu bi tuhmatin difam بتهمة فظيعة. زعموا أنه ولد زنا وأن أم مريم عليه السلام زانية، فأرادوا أن يقتلوه ويصلبوه، فنجى الله تعالى من مكرهم ومن شرهم. قال الله تبارك وتعالى: وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. ثم زادوا كفرا وضلالا وبغيا بجحدهم وبتقريب رسالة خاتم الأنبياء المرسلين، فبطل أجرهم وعملهم وباءوا بغضب الله تعالى وسخطه. ولهذا جاء في تفسير قوله تعالى: غير المغضوب عليهم، المغضوب عليهم هم اليهود ولا الضالين النصارى. النصارى لأنهم ضلوا عن طريق الهدى، فآمنوا بنبي عيسى عليه السلام على أنه هو رب العالمين، على أنه هو الله رب العالمين، تجسد في صورة بشر. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، ثم جحدوا بعد ذلك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم وكفروا برسالته، فبطل أجرهم وسعيهم، فصارت الرحمة المخصوصة، الرحمة الله واسعة كل شيء، ما
المخصوصة بنبينا بهذه الأمة المحمدية. Mereka kaum Yahudi beriman kepada Nabi Musa alaihi salam. Akan tetapi ketika diutus oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Isa, mereka kufur akan kenabian dan kerasulan Nabi Isa alaihi salam dan mentuhmahkan dengan tuhmahan yang mengaibkan, menuduh kepada ibu Nabi Isa Siti Maryam melakukan perbuatan zina. Maka mereka kaum Yahudi berusaha untuk membunuh kepada Nabi Isa dan ingin meletakkan di dalam salib, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala telah menyelamatkan Nabi Isa alaihi salam. Demikian Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an menceritakan tentang sikap mereka kaum Yahudi kepada Nabi Isa dan juga kepada Siti Maryam. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang maksudnya, dan dengan kekufuran mereka kaum Yahudi itu, yakni akan kenabian Nabi Isa, dan telah menuduh kepada Siti Maryam buhtanan, satu tuduhan, satu tuhmahan yang palsu, yaitu tuduhan zina. Demikian dikatakan oleh Allah, mereka itu kufur, kata Allah Subhanahu wa taala. Adapun mereka dan mereka juga lagi bertambah sesat, sudahlah kufur dengan Nabi Isa, lebih dari itu kufur kepada kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, maka mereka kaum Yahudi mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa taala, sepertimana di dalam Al-Qur'anul Karim mereka digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala golongan orang-orang yang dimurkai dalam firman-Nya ghairil maghdubi alaihim, yaitu jalan orang-orang, dan jangan kau beri tunjuk kepada kami kepada jalan, dan tunjukkan kami jalan-jalan orang-orang kau beri nikmat, bukan jalan orang yang kau murka kepada mereka, yaitu kaum Yahudi. Adapun Kristen termasuk daripada golongan orang-orang ad-dallin yang sesat, disebabkan oleh kerana mereka beriman kepada Nabi Isa, akan tetapi keimanan mereka kepada Nabi Isa adalah mengakuinya atau meyakininya sebagai Tuhan, yang mana ada unsur ketuhanan kepada Nabi Isa. Maka dengan demikian keyakinan mereka itu adalah sesat, dan mereka adalah digolongkan dalam golongan ad-dallin atau orang-orang yang sesat, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang maksudnya telah kufur mereka orang-orang yang telah menjadikan bahwasanya Tuhan mereka itu adalah Isa kepada anak Maryam. Maka dengan demikian kita mendapati kesesatan umat-umat yang terdahulu ke atas nabi-nabi mereka. Allah Subhanahu wa taala menghendaki untuk menjadikan umat ini umat yang terpilih, umat yang mulia, karena beriman kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad dan juga beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. والله تعالى رحمتي وسعت كل شيء فاستقطب الذين تكون يؤتون الزكاة. لما نزلت هذه الآية حتى إبليس اللعين طمع في رحمة الله تعالى وقال أنا من جملة الشيء، رحمتي وسعت كل شيء، أنا شيء من العشاء في نصيب من هذه الرحمة. ولهذا لما ولد صلى الله عليه وسلم لما شكر صدره صلى الله عليه وسلم إلى حليمة السعدية فأخرج قلبه وأخرج منه حلقة سوداء، ولهذا حظ الشيطان منك، يعني حظ الشيطان من الرحمة، لولا ذلك لنالت رحمة السلام إبليس اللعين، لكن أخرجه الله تعالى حتى أريس وأبلس من رحمة الله تعالى. وطمع اليهود والنصارى في هذه الرحمة. يكتبها الذين يتقون يؤتون الزكاة، قال يهود النصارى نحن نتقي الله نؤتي الزكاة. فأنزل الله تعالى الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدون لكم عندهم بالتوراة والإنجيل يعمر بالمعروف وينهون عن المنكر يحلهم الطيبات يحلم عليها فأيسوا كلهم. فصارت الرحمة التي وسع لكل شيء مخصوصة بهذه الأمة المحمدية، فالحمد لله تعالى الذي خصنا بهذه النعمة العظيمة وبكوننا من أمته صلى الله عليه وسلم، أمة الدعوة وأمة الإجابة وأمة المتابعة. Disebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman wa rahmati wasi'at kull syai, dan rahmat aku itu merangkumi kepada segala sesuatu. Disebutkan dalam ayat ini kalau rahmat Allah amat luas sehingga segala yang bernilai walaupun sekedar sesuatu
adalah ingin berhak untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena yang demikian, iblis ketika mendengarkan akan firman Allah Subhanahu wa taala mempunyai keinginan dan kecenderungan untuk mendapatkan juga rahmat Allah Subhanahu wa taala dengan berkata, saya pun bahagian daripada sesuatu juga yang rahmat Allah boleh kena juga kepada sesuatu. Saya pun sesuatu juga nakkan juga rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi tidak akan iblis mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dibuktikan dengan satu peristiwa yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ketika dibelah dada beliau di tempat Siti Halimatus Sa'diyah, lalu ketika dibelah dada beliau dan diambil hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan dicuci oleh malaikat, maka ketika itu dikeluarkan dan dibersihkan daripada hati baginda Rasulullah haddu syaitan, yakni bahagian daripada syaitan yang boleh untuk mendapatkan rahmat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka bahagian rahmat yang ada di dalam hati Rasulullah yang boleh dikenakan atau dikenai oleh syaitan dibersihkan oleh malaikat agar supaya syaitan tidak mendapatkan rahmat daripada rahmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kalau tidak dibersihkan bahagian daripada rahmat yang ada di dalam hati Rasulullah yang boleh didapat oleh iblis, maka iblis pun akan juga mendapatkan bahagian daripada rahmat yang tersimpan di dalam hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akan tapi perkara itu dibersihkan oleh Allah dengan membuktikan bahwasanya iblis tidak akan mungkin mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mereka, para kaum Yahudi juga ingin juga mendapatkan bahagian daripada rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, di mana dalam ayat tersebut diceritakan juga orang-orang yang mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang mengeluarkan zakat. Maka mereka kaum Yahudi juga mengatakan, kami bertakwa juga kepada Allah, kami juga mengeluarkan zakah. Akan tetapi ayat itu disambung oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya takwa, bukan hanya mengeluarkan zakat, akan tetapi mesti mengikut kepada nabi yang ummi ini, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang mana namanya itu ada dalam kitab Taurat, ada dalam kitab Injil. Sifatnya adanya adalah mengajak kepada perkara yang baik dan mencegah kepada perkara-perkara yang mungkar. Dan ini adalah merupakan bahagian daripada keimanan yang dituntut oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mereka tidak mahu beriman kepada baginda Rasulullah, maka mereka dengan walaupun bertakwa, walaupun mengeluarkan zakat, tapi tidak mengikut kepada Rasulullah, maka tidak mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dikhususkan rahmat itu kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad yang beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah, menunaikan zakat dan juga mengikut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alangkah bertuahnya kita dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita dengan Rasulullah, sehingga kita mendapatkan rahmat disebabkan oleh kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dikarenakan kita merespon ajakan Rasulullah, menerima ajakan Rasulullah dan mengikut kepada Rasulullah. Nahnu fi hadha al-layla ijtama'na li hadha al-majlis al-mubarak fi hadha al-masjid al-'azim muta'arridin li rahmatillahi ta'ala wa li 'atafatihi wa li 'atayahi wa li nafahatihi كما في الحديث إلا يبقون في أيام ذلك النفعات فتعرضوا لها. ورد أن الله تعالى خلق 100 رحمة، رحمة واحدة أنزل إلى الأرض بين الخلائق، وبها يتعاطفون وبها يتراحمون وبها تطعم الطيور أفراخها وبها ترفع رأس رجلها عن ولدها. والذخر سبحانه وتعالى عنده ادخر عنده 99 رحمة يرحم عباده يوم القيامة. إن يربكم في أيام ذلك النفعات فتعرضوا لها. بماذا يكون التعرض؟ للنفحات الإلهية والعطايا الربانية والمواكب الرحمانية. التعرض لذلك يكون بالجد والتشمير بمرضات الله العلي الكبير. والتعرض لا يكون للمحافظة على الأذكار الواردة والأذكار الأدعية الواردة والحضور في مجالس محظورة مثل هذا المجلس وغيره من المجالس. ويتعرض يكون بأن يسعى إنسان في إزالة الموانع التي تمنع من حصول الرحمة مثل حقوق الوالدين،
بزوجة أدرهام من المشاهدة والمقاطعة لمزعين بعض لبعض. في مثل هذه الأشياء يكون تعرض لرحمة الله تعالى، يكون تعرض لنفعات الإلهية. Kita berhimpun di tempat ini, di masjid ini, di masjid yang agung ini untuk meraih rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, untuk meraih pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, untuk menerima hadiah dari Allah Subhanahu wa taala, oleh karena Allah Subhanahu wa taala sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala setiap hari mempunyai pemberian, mempunyai hadiah untuk diberikan oleh Allah setiap hari. Maka hendaklah kamu, kata baginda Rasulullah, meraih dan mencari akan pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa taala. Di antara rahmat yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah banyak dan begitu besar. Allah Subhanahu wa taala mempunyai 100 rahmat. Daripada 100 itu satu yang diturunkan oleh Allah ke atas muka bumi ini, yang dengan satu rahmat itu semua makhluk saling kasih mengasihi, burung kepada anaknya dan juga semua hayawan mempunyai kasih sayang berkat daripada satu rahmat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada 100 rahmat, 99 rahmat Allah Subhanahu wa taala disimpan oleh Allah untuk diberikan nanti di hari kiamat, untuk diberikan kepada orang-orang yang dikasihi dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana di dalam hadis tadi Nabi menyuruh kita untuk mencari tempat untuk mendapatkan pemberian dan hadiah dari Allah, macam mana kita nak mencari dan bagaimana untuk mendapatkan rahmat tersebut? Beliau Habib Zain mengatakan bahwasanya untuk mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita mempunyai kesungguhan dan berusaha untuk mencari keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan banyak berzikir dan melazimkan diri istiqamah di dalam berzikir, dengan banyak berdoa dan juga sentiasa merayu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga menghadiri majelis-majelis baik seumpama ini yang merupakan tempat turunnya rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Untuk mendapatkan rahmat Allah juga dengan berusaha untuk menjauhkan diri daripada perbuatan-perbuatan yang boleh menjadi sebab rahmat terhalang untuk diberi kepada orang tersebut, seperti derhaka kepada orang tua, seperti memutuskan tali silaturahim, seperti bermusuh-musuhan satu kepada yang lain. Perkara-perkara ini adalah menjadi penghalang untuk mendapatkan rahmat dari Allah, yang kalau seseorang menjauhkan diri daripada perkara-perkara tersebut, ia layak untuk mendapatkan rahmat Allah. هذه الليلة ليلة عظيمة، إن الليالي التي استجاب فيها دعاء ويتعرض فيها رحمات الله تعالى، فينبغي إحياءها بالعبادة بكثرة الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذه ليلة الإسراء والمعراج لا خلاف بين العلماء ولا بين أهل العلم في وقوع الإسراء والمعراج لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإنما اختلفوا في تعيين وقتهما. فجمهور العلماء وجمهور أهل السنة جماعة وعلى العمل في جميع الأعصار والأمصار أن في مثل هذه الليلة، ليلة 27 من شهر رجب المبارك، وقصة الإسراء معجزة الإسراء، معجزة الإسراء ثابتة مذكورة بنص القرآن الكريم. ولهذا يقول أهل العلم: من أنكرها فهو مرتد خارج عن الإيمان، لأنه مكذب للنص القاطع، النص القرآني. وأما معجزة المعراج فقد ثبتت بالسنة المطهرة والأحاديث الصحيحة، فمنكرها فاسق متعرض للخطر، وهما معجزتان وليس معجزة واحدة. الإسراء معجزتان وليس معجزة واحدة، فإن الإسراء هو رحلته صلى الله عليه وسلم ليلا من المسجد الحرام في مكة المكرمة إلى المسجد الأقصى في بيت المقدس، هذا هو. وأما المعراج وصعوده صلى الله عليه وسلم من صخرة بيت المقدس إلى فوق إلى السماوات العلى،
ila qabi qausaini aw adna wa kana isra'ul mi'raj isra'ul mi'raj kana fi halailan wa kana fi fi al-yaqadha la fi al-manam kana laylan wa fi al-yaqadha wa huma min khususiyati sallallahu alayhi wa sallam wa laysa dhalik li ahad min al-anbiya. Malam ini adalah malam yang begitu agung dan begitu mulia. Malam ini adalah merupakan malam doa seseorang akan dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ini adalah malam untuk meraih rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sepatutnya bagi orang yang beriman menghidupkan malam yang mulia dan agung ini dengan pelbagai macam aktiviti ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bersalawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Peristiwa Isra dan Mi'raj adalah merupakan satu peristiwa yang benar dan merupakan peristiwa yang hak yang mana terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Akan tetapi yang menjadi perbezaan di antara ulama berkenaan dengan peristiwa Isra dan Mi'raj adalah mengenai waktunya. Bilakah berlaku peristiwa Isra dan juga Al-Mi'raj? Walaupun ramai daripada para ulama yang mengatakan bahwasanya peristiwa agung ini terjadi pada malam 27 di bulan Rajab yang kita berada di dalamnya pada malam hari ini. Peristiwa Isra dan juga Mi'raj adalah diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Adapun Isra disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran dan mereka para ulama mengatakan barang siapa yang mengingkari akan peristiwa Isra yaitu perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang mengingkarinya adalah merupakan orang yang keluar daripada agama Islam oleh kerana ia mendustakan satu kejadian yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dengan demikian ia mendustakan kepada Al-Qur'an. Adapun peristiwa Al-Mi'raj adalah ditetapkan dalam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang mana orang yang mengingkarinya akan tergolong daripada orang-orang yang fasik yang terancam kepada bahaya yang begitu besar bila mana mengingkari kepada peristiwa Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra dan Mi'raj adalah merupakan dua mukjizat. Yang pertama adalah peristiwa Isra itu satu mukjizat perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram di Mekah menuju kepada Masjidil Aqsa. Dan mukjizat yang kedua adalah Al-Mi'raj yaitu naiknya Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Sakhrah yaitu daripada tempat di Palestina menaik daripada tempat tersebut menuju ke langit sehingga berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dan peristiwa itu berlaku di waktu malam dan berlaku dalam keadaan jaga bukan dalam keadaan mimpi dan ini adalah merupakan satu keistimewaan yang dikhaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Muhammad dan tidak berlaku kepada selain beliau. فدليل على أن الإسراء بروحي وجسدي صلى الله عليه وسلم قوله تبارك وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده من هو هذا العبد هو حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم ما قال بروحي عبده قال بعبده العبدية إنما تطلق على الروح والجسد إنما تطلق العبدية على الروح والجسد وأيضا أن الله فرض عليه في هذا الإسراء الصلاة الخمس والأحكام الشرعية إنما تتلقى بالروح والجسد لا بالروح لا بالروح فقط وقد جمع الله عليه الصلاة والسلام في هذه الليلة في بيت المقدس جميع الأنبياء الذين فقدهم الله تعالى فلما حضرت الصلاة تدافع الإمامة فأخذ جبريل بيده صلى الله عليه وسلم فقدموا إماما وصلى بهم فلما فرغ من الصلاة أتدري من صلى خلفك يا محمد قال لا قال كل نبي بعثه الله تعالى فتعشى إلى هذا في هذه القصيدة إمام الحداد وقد جمع الأسرار والأمر كله وحمد المعوذ للخلق رحمتي في ختم الله النبوات واهتدى لا من خط مني وبدايتي وإن رسول الله من غير مرة إمام العلي إطلاق في كل حضرتي وصلى وصلى وخلفه فإذا هو المقدم والرأس لأهل الرسالة صلوات الله وسلامه عليه.
Perjalanan Isra dan juga Al-Mi'raj dilakukan oleh Rasulullah dengan ruh dan juga jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an yang maksud daripada firman Allah Maha Suci Zat yang memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram menuju kepada Masjidil Aqsa. Allah sebutkan dalam ayat ini memperjalankan hambanya. Allah tidak mengatakan dengan ruh hambanya, akan tetapi menyebutkan dengan hambanya, yang mana kalimat hamba itu tidak dapat diterjemahkan kecuali gabungan daripada ruh dan juga jasad seseorang, barulah ia akan dikatakan hamba. Maka peristiwa Isra dan Mi'raj terjadi dengan jasad dan juga ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang didapat oleh beliau daripada peristiwa Isra dan Mi'raj, daripada salat lima waktu ini yang diwajibkan, adalah ada hubung kait dengan ruh dan juga jasad. Maka yang diperjalankan, yang memperjalankan yaitu Allah kepada Rasulullah dengan ruh dan jasadnya untuk menerima satu ajaran dan perintah yang ada kaitan juga dengan ruh dan juga jasad, yaitu salat lima waktu. Maka baginda Rasulullah ketika diperjalankan dan dihimpunkan bersama dengan seluruh para anbiya di Baitul Maqdis, lalu Jibril alaihissalam mengambil tangan baginda Rasulullah dan mengedepankan baginda Rasulullah untuk menjadi imam di antara sekian ramai para anbiya. Setelah selesai daripada salatnya, Jibril bertanya kepada Rasulullah, tahukah kamu siapa orang yang ada di belakang kamu salat bersama dengan engkau? Maka dijawab oleh Jibril sendiri, seluruh para anbiya dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk salat bermakmumkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang terungkap dan terurai melalui bait-bait syair Imam Abdullah bin Abdul Haddad yang dibacakan sebentar tadi, yang menceritakan tentang didahulukannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi imam pada malam peristiwa Isra dan Mi'raj. Wa faradallahu alaihi wasallam ala ummatihi fi hadha al-laila as-salawat al-khams awal ma faradaha kana 50 salah. لم يزل صلى الله عليه وسلم يراجع ربه بإشارة النبي الله موسى عليه السلام ارجع إلى ربك واسأل التخفيف فإنه ما دومتك لا تطيق ذلك. فلم يزل الله تعالى يحد عنه خمسا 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 إلى أن بقي خمس صلوات ولا يبدل القول لديه فما على بظلام العبيد. هن خمس وهن خمسون قد خفف عن عبادي. هنا خمسون هنا خمسون خمس في العدد والحساب وخمسون في الأجر والثواب. فلما فرض عليه صلى الله عليه وسلم بتلك الحضرة أمر الله تعالى أن يرجع إلى الدنيا لأجل تبليغ الرسالة. فقال عليه السلام لربه تبارك وتعالى يا رب ومن يخرج من هذه الحضرة بما يجد من الأنس والقرب والراحة واللذة يا رب من يخرج من هذه الحضرة أي محمد لابد ما تذرع إلى الدنيا لأجل تبليغ رسالة أما وجدته عندي من الراحة ومن الذلة من الأنس من القرب سأجعله لك في صلاتك في كل صلاة صليها. لهذا كان صلى الله عليه وسلم إذا دخل وقت الصلاة يقول أرحنا بها يا بلال أرحنا بها يا بلال. يقول عليه الصلاة والسلام حبب لي من دنياكم أني سأطيب وجوع إلى قرة عيني في الصلاة، فالصلاة قرة عين سيد المرسلين ومبزع عباد الصالحين وعصام الدين. Di dalam peristiwa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala salat lima waktu. Setelah awalnya menerima 50 waktu salat yang diwajibkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad dan juga untuk umatnya, maka baginda Rasulullah kembali memohon keringanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah mendapatkan nasihat dan juga isyarat daripada Nabi Musa, maka Nabi kembali kepada Allah untuk memohon keringanan
Setiap kali mendapatkan keringanan 5, kemudian kembali kepada Nabi Musa dan kembali kepada Allah, 5 dikurangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga daripada 50 waktu dikurangkan sehingga 5 waktu oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, ia adalah merupakan 5 waktu salat, walaupun ganjarannya adalah 50 kali, seakan-akan melakukan 50 kali walaupun 5 kali dilakukan salat tersebut. Demikian Allah Subhanahu wa taala mengelipat gandakan ganjaran orang-orang yang salat 5 waktu sama dengan orang yang melakukan salat sebanyak 50 kali, dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian baginda Rasulullah ketika berada bersama dengan Allah, berhadapan dengan Allah, dan selesai menerima arahan dan juga perintah dari Allah, dan diminta untuk kembali ke dunia untuk menyampaikan risalah yang diwajibkan oleh Allah kepadanya, maka baginda Rasulullah mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, siapa yang mahu keluar daripada tempat yang begitu nikmat ini bersama dengan Engkau? Siapa yang akan keluar daripada tempat ketika mendapatkan kenikmatan dan kelezatan ketika bersama dengan Engkau? Mana boleh aku nak keluar daripada tempat yang begitu indah bersama dengan Engkau? Allah Subhanahu wa taala berfirman, engkau mesti kembali ke dunia untuk menyampaikan apa yang telah aku wahyukan kepada engkau. Kenikmatan yang engkau dapat di tempat ini, keselesaan yang engkau dapati di tempat ini, kenikmatan dan kelezatan yang engkau rasakan bersamaku saat ini, aku akan simpan kesemuanya itu di dalam salat. Ketika seseorang itu salat kepada Allah Subhanahu wa taala di dunia, maka dengan demikian Rasulullah setiap kali tiba waktu salat, Nabi akan berkata kepada Bilal, wahai Bilal, serulah akan seruan yang boleh dan mendatangkan kenikmatan, kelezatan dan ketenangan kepada aku, yakni ketika ingin melakukan salat, dipersenangkan kepada aku 3 perkara, kata baginda Rasulullah, yaitu menyawangi dan juga dan kasih sayang kepada istri, dan juga yang ketiga adalah wajuilat qurratu aini fis salah, yaitu dijadikan kenikmatan untuk aku ketika aku berada di dalam salat, mengingati kenikmatan ketika bersama dengan Allah Subhanahu wa taala pada peristiwa malam tersebut. Wa salla ya akhwani hadra rabbaniyah wa hadra qudusiyah wa afdal al ibadat al badaniyah kama qala al fuqaha بعد الشهادتين تفرض أفضل الفروض ونفل أفضل المنافل وليس شيء من أركان الإسلام فرضها الله تعالى في السماء فوق السماء السابع إلى الصلاة بقية الأركان الإسلام كلها فرض الله تعالى في الأرض أما الصلاة فقد فرض الله تعالى في حضرته فوق في فوق السماوات السبع في ليلة الإسراء وليس شيء من أركان الإسلام يقتل صاحبه بتركه كسلا إلا صلاة. فذهب الإمام أحمد بن حنبل إلى كفر تارك الصلاة مطلقا، وإمام الشافعي تفصيل بين أنجرتك جحودا هو كاف بالإجماع ملعون بلا نزاع، وبين تركها تنبع بين تركها كسلا فإنه يكون فاسد، ولكن ما يكفر ما دام تركها كسلا. وعلى كل حال لا يجوز، أجمعت الأمة سلفا وخلفا الآن صلاة الخمس لا يثبت فرضها عن المكلف الذي والبالغ العاقل إلا بالموت أو زوال العقل، ما دام عقله ثابتا لا تسقط عنه هذه الصلاة، لأن وجوبها منوط بالعقل لا بالقدرة، كما قال علم إذا ما يقدر يصلي قائما يصلي جالسا، ويقدر صلي متجعا ويقدر صلي متجعا ويقدر على ركوع سجود يؤمي برأسه ما يقدر أجمع برأسه يؤمي ببصره ما يقدر أجرى أركان الصلاة على قلبه، ولا تسقط عنه الصلاة ما دام عقله ثابتا يفهم الخطاب ويرد الجواب يفهم الخطاب ويرد الجواب. وهذا سيدنا أمير المؤمنين عمر الخطاب رضي الله عنه لما طعنه أبو لؤلؤة المجوسي وقد أحرم بصلاة الفجر 3 طعنات بخنجر مسموم فسقط ولم يقدر يصلي بالناس، فصلى بالناس عبد الرحمن عوف فحمل عمر إلى بيته وهو مدعون والدرع يتعب دما ولم يصلي صلاة الفجر،
وكانت الشمس أن تطلع فذكروا الصلاة يا أمير المؤمنين فجلس عمر نعم لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة فصلى جالسا وجرحه يذهب دما ما ترك الصلاة في تلك الحالة رضي الله عنه. فيروى أن نبي الله موسى عليه السلام جاء للامرأة وقد ارتكب جريمتين عظيمتين ما هما؟ وقعت في الفاحشة فلما ولد من الزنا قتلت ولدها. جاء للنبي الله موسى تريد أن تتوب. فسأل النبي الله موسى ما ذنبك؟ فأخبرته فصاح نبي الله عيسى اخرجي اخرجي من هذا الأرض من هذا البلد أنا أخشى أن ينزل علينا عذاب بسبب ذنبك هذا. جريمتين عظيمتين الزنا وقتل النفس. فنزل جبريل على نبي الله موسى قال يا موسى إن ربي يقول لما رددت هذه المرأة وهي تائبة وهي نادمة الله يقول الله تعالى يقول أما تعلم يا موسى أن عندك في بلدك وفي أرضك من هو أخبث منها عملا نبي زمان فتارك الصلاة تارك الصلاة أخبث منها عملا والعياذ بالله تعالى. Tidak ada satu ibadah yang lebih agung dan lebih mulia daripada ibadah yang dilakukan oleh seseorang ketika orang itu berada di dalam hadrah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu salat. Yang dikatakan adalah merupakan ibadah yang terbaik dan terpenting serta teragung setelah mengucapkan dua kalimat syahadat. Dan di dalam rukun Islam yang kesemuanya ada lima itu, tidak ada satu kefarduan di dalam rukun Islam itu yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang begitu mulia dan begitu tinggi di atas langit yang ketujuh kecuali salat. Semua kefarduan yang lain di dalam rukun Islam diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini kecuali salat, diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang begitu agung dan begitu mulia. Oleh karena demikian ramai daripada para ulama, Al-Imam Ahmad bin Hanbal yang memperbincangkan tentang bahaya orang yang meninggalkan salat, dan Imam Syafi'i juga menceritakan memberikan pandangan berkenaan dengan orang-orang yang meninggalkan salat bila mana meninggalkannya dengan sengaja tanpa mengingkari akan kefarduan salat, maka dia termasuk orang yang fasik yang terancam dengan bahaya yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi bila mana mengingkari akan kefarduan salat, maka dia termasuk orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ringkasnya, ulama bersepakat semua akan lima waktu salat itu diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seorang mukallaf yang akil dan juga yang baligh. Akan gugur salat itu bila mana seseorang itu tidak lagi berakal ataupun meninggal dunia. Walaupun orang itu tidak mempunyai keupayaan untuk salat, selagi akalnya masih berfungsi, maka wajiblah ia untuk melakukan salat. Demikian keringanan-keringanan yang ada kepada seseorang yang tidak mampu dari segi tubuh badannya untuk melakukan salat berdiri, maka diperintahkan untuk duduk. Tak mampu duduk, melakukan dalam keadaan berbaring. Tidak mampu menggerakkan dengan kepalanya, dengan tubuh badannya, maka menggerakkan dengan kepalanya. Tidak mampu menggerakkan dengan kepalanya memberikan isyarat akan ruku dan sujud, melakukannya dengan matanya. Tak mampu menggerakkan matanya pun, maka melakukan salat yang diwajibkan oleh Allah kepadanya dengan hatinya. Selagi akal masih berfungsi, kewajiban salat tidak akan digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapapun juga selagi akal itu masih ada, selagi orang itu sedar dan akalnya masih berfungsi dengan baik. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda, yang ketika ingin melakukan salat subuh lalu ditusuk dengan tombak oleh Abu Lu'lu' al-Majusi yang dengan menggunakan satu benda tajam yang sudah diberi racun sehingga tusukan itu menyebabkan robohnya atau jatuhnya Sayyidina Umar bin Khattab, maka beliau menyuruh Sayyidina Abdurrahman bin Auf untuk mengimamkan salat subuh tersebut. Beliau dalam keadaan luka itu dibawa ke rumahnya dalam keadaan tidak berupaya untuk berjalan sendiri. Kemudian sedang dibersihkan luka tersebut dan sedang menahan sakitnya luka itu sementara waktu subuh masih ada dan matahari hampir saja akan terbit,
bermakna waktu subuh akan habis, diingatkan kepada Amirul Mukminin Umar akan waktu salat yang semakin hampir selesai waktunya, maka Saidina Umar ketika diingatkan bangkit daripada dari pembaringannya dalam keadaan beliau terluka, lalu duduk melakukan salat sementara darah itu mengucur daripada tempat luka bekas tusukan Abu Lulu Al-Majusi, tapi enggan untuk meninggalkan salat melainkan dengan melakukannya tepat pada waktunya. Demikian diriwayatkan juga oleh kepada dalam riwayat bahwasanya Saidina Musa alaihi salam didatangi oleh seorang wanita yang melakukan dua maksiat yang besar. Yang pertama adalah wanita itu berzina. Yang kedua daripada hasil zina itu menghasilkan janin lalu melahirkan, dan janin itu dibunuh oleh wanita tersebut. Sudahlah berzina membunuh kepada anaknya sendiri. Datang kepada Nabi Musa dan berkata kepada Nabi Musa untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditanya oleh Nabi Musa, "Apa dosa yang kamu buat?" Maka diberitahukan oleh perempuan itu kepada Nabi Musa. Nabi Musa mendengarkan berita daripada perempuan itu, berteriak dengan sekuat-kuatnya dan mengusir kepada perempuan itu, "Keluarlah kamu. Aku khawatir azab akan turun dari Allah Subhanahu wa taala disebabkan kamu ada di tempat aku." Kata Nabi Musa alaihi salam mengusir kepada perempuan tersebut. Tak lama Jibril datang kepada Nabi Musa dan mengatakan kepada Nabi Musa, mengingatkan, "Wahai Musa, kenapa engkau usir perempuan itu sementara ia datang bertaubat dan menyesal akan perbuatannya? Tidakkah kamu tahu bahwasanya di sana ada dosa yang lebih berat dan lebih teruk lebih besar berbandingkan kepada perbuatan perempuan tersebut?" Kata Nabi Musa, "Dosa apa yang lebih berat daripada yang dilakukan oleh perempuan itu?" Dijawab oleh Jibril bahwasanya dosa yang lebih besar itu adalah orang yang meninggalkan salat. وقد مر صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء في ليلة المعراج على قوم ترضخ رؤوس بالحجارة كلما رضخت عادت كما كانت لا يفتر عنهم العذاب طرفة عين. فسأل جبريل, من هؤلاء يا جبريل؟ قال, هؤلاء يا محمد الذين تتثاغ رؤوسهم عن الصلوات المكتوبة. فالصلاة لا يجوز تركها بحال من الأحلال ولا بأي شكل من الأشكال, لا في حال الصحة ولا في حال المرض ولا في حال الأمن ولا في حال الخوف ولا في حال السلم ولا في حال الحرب. انظر إلى قول تعالى, الله تعالى أمر نبيه صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام أن يقيمون الصلاة بل أن يقيمون الجماعة وهم في صفوف القتال, وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فتقوم طائفة منكم معك وليأخذ أسلحتهم وحذرهم وأسلحتهم إلى آخر آيات. أمرهم بإقامة الجماعة وهم يقاتلون أعداء الله تعالى, فلا يجوز تأخير عن وقتها إلا لعذر صحي شرعي, إما مسافر سفرا طويلا لو أن يجمع يكون تقديما أو تأخيرا بشروط مكررة في كتب الفقه, وكذلك يجوز أيضا الجمع تأخير للمطر في مذهب الإمام الشافعي إمام مالك, جمع إذا بالمطر لكن جمع تأخير لا جمع تقديم. وكذلك يجوز عند الإمام أحمد بن حنبل للمريض أن يشق عليه فعل كل صلاة في وقتها, يجوز له تقديم وتأخير بحسب الأرفق مذهب إمام مالك, واختاره جماعة من الشافعية منهم الإمام النووي قال صاحب زباد في مرض قول قوي وقوي اختاره حمد ويحيى النووي. أما لغير ذلك فقد ورد في حديث من جمع بين الصلاتين من غير عذر فقد أتى بابا من أبواب الكبائر. النبي صلى الله عليه وسلم لما في مرض موته, لما مرض مرض موته وقد قبض لسانه وخفي كلامه, لا يزال يقول الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم, الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم, الصلاة الصلاة وما ملكت, لا يزال يقول هكذا حتى قبضت خفي كلامه وقبضت لسانه ويقول الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. فالوصية بالصلاة آخر وصية كل نبي بعد الله تعالى. Di dalam perjalanan peristiwa Mi'raj, Nabi Muhammad SAW melihat segolongan manusia
yang menghancurkan kepalanya sendiri sehingga hancur. Lalu saat kepala itu hancur, kembali ke seperti sedia kala. Kemudian dihancurkan lagi, kembali sedia kala, dan berterusan seperti itu. Baginda Rasulullah ketika dinampakkan akan gambaran seperti itu, bertanya kepada Jibril, "Wahai Jibril, apakah ini?" Lalu Jibril memberitahukan kepada Rasulullah, "Ini adalah gambaran daripada orang-orang yang malas untuk melakukan salat." Maka dengan demikian tidak ada sebab ataupun keuzuran bagi seseorang untuk meninggalkan salat dalam keadaan apapun juga. Dalam keadaan sehat, dalam keadaan sakit, dalam keadaan aman, dalam keadaan takut, dalam keadaan damai, dalam keadaan perang. Tak ada sebab untuk meninggalkan salat. Allah subhanahu wa ta'ala menyuruh kepada Rasulullah dan para sahabatnya untuk melakukan salat berjamaah dalam keadaan mereka sedang berhadapan dengan musuh, sedang berada dalam keadaan perang. Disuruh oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk melakukan salat dengan cara yang diberitahukan oleh Allah, dan tiada sebab untuk meninggalkan as-salat. Boleh seseorang itu mencantumkan dua salat pada satu waktu dengan sebab-sebab yang dibenarkan di dalam syarak, seperti seorang yang bermusafir, baik itu mencantumkan dengan jamaah takhir ataupun jamaah taqdim, ataupun disebabkan oleh karena adanya hujan sebagaimana dalam mazhab Syafi'i dan juga Imam Malik. Dan juga Imam Ahmad bin Hanbal juga berpandangan boleh menggabungkan salat disebabkan oleh karena sakit. Dan juga Imam Nawawi yang berpegang dengan perkataan yang sedemikian, boleh mencantumkan salat di satu waktu dengan sebab-sebab yang disebutkan sebentar tadi. Akan tetapi selain daripada sebab-sebab itu, tidak dibenarkan seseorang untuk mencantumkan salat pada satu waktu, sehingga disebutkan dalam riwayat bahwasanya barang siapa yang mencantumkan dua salat pada satu waktu tanpa ada udzur, maka orang itu telah menghampiri daripada pintu-pintu dosa besar. Baginda Rasulullah ketika berada dalam keadaan sakit, yang dengan sakitnya itu beliau meninggal dunia, kalimat yang keluar daripada lisannya adalah dengan suara yang begitu rendah karena kelemahan dan juga keadaan kondisi beliau yang lemah. Baginda mengucapkan, "Salat, salat, dan juga jagalah hak daripada hamba sahaya kamu. Salat, salat, dan jagalah hak hamba sahaya kamu." Suara itu diulang-ulang oleh Nabi sehingga suara Nabi itu hilang dengan sendirinya, tetap mengulang kalimat salat, salat. Dan setiap Nabi pada akhir kalimatnya adalah mengingatkan kepada umatnya untuk menjaga salat. Di kathirin min biladil muslimin نجد أناسا يدعون الإسلام لا يعرفون كيف يصلون ولا كيف يزكون ولا كيف يصومون رمضان ولا كيف يحجون، بل إن بعض منهم لا يعرفون الإسلام أصلا. من المسؤول عن هذا؟ المسؤول كلكم راع وكلكم راع عن رعيته. المسؤول عن هذا الأمراء والعلماء، حيث لم يبلغوا الدعوة الإسلامية. وفي الحديث صنفان من الناس، إذا صلحوا صلحنا وإذا فسدوا فسد الناس، الأمراء والعلماء. كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. فيجب على ولاة الأمور وعلى أهل العلم أن يعلموا الجهال وأن يقصدوهم في أماكنهم، ويجب على العوام أن يأتوا العلماء ويتعلموا منهم ويسألوهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، وإلا وقعوا في الويل. في الحديث ويل للعالم إذا سقط على علمه، ويل للجاهل إذا سقط على جهله. ولما ترك هذا الأمر عم الجهل العباد والبلاد، لما ترك هذا العمل عم الجهل العباد والبلاد، وانتشر الفساد، وصار انتشر الفساد والزيغ والإلحاد في بلاد، وصار الإسلام شكليا، الإسلام صوريا بلا حقيقة. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تزال لا إله إلا الله تدفع عن قائلها ما لم يؤثروا صفقة دنياهم على آخرتهم.
فإذا آثروا صفقة دونهم على آخرهم وقالوا لا إله إلا الله يقول الله تعالى كذبتم لستم بها صادقين. فأهل لا إله إلا الله يا إخواني كثيرون ولكن المخلصون فيها قليل. فإن أكثر الناس يقولون لا إله إلا الله بألسنتهم وقلوبهم فارغة منها. Ramai daripada negara-negara kaum muslimin yang di situ ramai orang-orang Islam mendakwa dirinya adalah berugama Islam, akan tetapi tidak tahu tentang salat, tidak tahu tentang zakat, tidak tahu tentang puasa, tidak tahu tentang haji, bahkan tidak meyakini kalau agama Islam adalah yang membawa keselamatan. Ini merupakan tanggung jawab siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullukum ra'in," setiap kamu adalah merupakan pemimpin dan kamu akan dipertanggungjawabkan atas siapa yang kamu pimpin. Di dalam hadis Nabi juga diriwayatkan bahwasanya dua golongan. Kalau dua golongan ini baik, maka semua akan baik, para pemimpin dan juga para ulama. Dan hendaklah mereka yang mempunyai tugasan di dalam memimpin dan juga para ulama, hendaklah mengajarkan dan memberitahukan orang-orang yang tidak tahu akan kewajiban salat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertanya kepada orang-orang yang mengerti agar supaya untuk mengajarkan kepada masyarakat awam untuk menunaikan tanggung jawab mereka kepada Allah. Bila mana dibiarkan apabila masyarakat awam tidak diajarkan akan tanggung jawab mereka kepada Allah Subhanahu wa taala tentang kefarduan salat, maka kejahilan akan merajalela di mana-mana dan kerosakan akan tersebar di mana-mana, dan sifat ketidakkepercayaan kepada agama akan juga tersebar di mana-mana, sehingga Islam itu tidak nampak kecuali gambarannya sahaja, tidak ada hakikat pada agama Islam tersebut bila mana orang-orang Islam tidak menghayati akan ajaran Islam itu sendiri. Di dalam hadis dinyatakan bahwasanya sentiasa la ilaha illallah itu akan menjauhkan daripada segala perkara yang salah dan terpesong, sehingga orang yang mengucapkan la ilaha illallah itu lebih mendahulukan keduniaannya berbandingkan kepada akhirat, sehingga mereka itu tidak lagi sungguh-sungguh dan jujur di dalam mengucap la ilaha illallah. Ramai daripada orang Islam mengucapkan la ilaha illallah tetapi tidak sungguh-sungguh di dalam ucapannya itu, diungkapkan hanya melalui lisan tapi realitinya tidak ada dan tidak wujud di dalam hati mereka. كل واحد منا عنده أطفال في بيته وعنده نساء في بيته، هل يتعهدهم في أمور دينهم كما يتعهدهم في أمور دنياهم أم لا؟ الله سبحانه وتعالى يقول يا الذين آمنوا قوا أنفسكم وأنفسكم وأهلكم نارا إن علموهم وعلموهم وفقهم في الدين. وقد ورد في الحديث ما لقي الله عبد بذنب أعظم من جهالة أهله، وإن أهل الرجل يتعلقون بيوم القيامة فيوقفون بين يدي الله فيقول يا رب خذ بحقنا من هذا، فإنما يعلمنا ما جهلنا ولا يفقهنا في دين ولا يرشدنا وكان كذا وكان كذا، فيقتص الله له منهم فصار الصداقة في الدنيا عداوة يوم القيامة. الأخلاء بعضهم لبعض يومئذٍ عدو إلا المتقين إلا المتقين. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول قرأ أولادكم في الصلاة هم أبناء سبع واضربوا عليها هم أبناء عشر وفرقوا بينهم في المضاجع. فعلينا معاشر المسلمين أن نربي أطفالنا من صغرهم على المحافظة على الصلاة الخمس حتى يعلفوها ويعتادوها، وهذا تصير عادة فلا يتركونها بعد ذلك. أما إذا نشأ على التساهل فإن سوف يتركها، ولا سيما إذا سافر إلى الغرب فإنه لا يصلي لله تعالى ركعة. من المسؤول عن هذا؟ بعض الأعداء يرسل أولادي للدراسة إلى بلاد الكفر غير ذلك، ما يسألوا عن صلاته ولا عن محافظة على جماعة، يسأل إذا كان الأب الديني، الأب الديني يسأل كيف ولدي أستطيع أن أصلي صلواتك، أستطيع أن أصلي في جماعة، أستطيع أن أتعلم مجالس الخير، أستطيع أن تذكر الله تعالى.
إذا كان عبد دين. أما عبد دنياوي ما يسأل هذا. أقصد هذا يتعلم يحصل وظيفة كبيرة يرسل لوالد درائم وغير ذلك، يعني دنياوي ما إلى الدنيا، ولا يفكر إلا في الدنيا، ولا يسعى إلى الدنيا، ولا يسعى إلى الدنيا، ولا يتعب إلا لأجلنا. هذا دنياوي ما يسأل عن هذا. حتى لو بلغوا أن ولده يترك الصلاة ما يهم ذلك، مقصود يحصل له شهادة وظيفة وغير ذلك. انظر إلى قوله صلى الله عليه وسلم: ما الفقر أخشى عليكم، ما الفقر أخشى عليكم، إنما أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. صلوات الله وسلامه عليه. ما أشفقوا ما أرحموا بأمتي صلى الله عليه وسلم. Setiap masing-masing daripada kita mempunyai tanggung jawab kepada kita punya ahli keluarga. Masing-masing daripada kita mempunyai keluarga. Ada anak-anak, ada orang rumah di rumah. Adakah kita pernah memperhatikan mereka daripada hal ehwal agama mereka, lebih daripada kita memperhatikan hal ehwal keduniaan mereka? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim yang maksudnya, wahai sekalian orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada dihukum oleh Allah dengan api neraka. Artinya jagalah mereka dengan kamu mengajarkan kepada mereka hal ehwal agama, agar supaya mereka patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis juga dinyatakan tidak ada dosa yang lebih besar dilakukan oleh seseorang melebihi daripada besarnya dosa orang yang mengabaikan akan ahli keluarganya dengan tidak diajarkan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan agama, sehingga orang itu yang mengabaikan hak pengajaran agama kepada ahli keluarganya nanti di hari kiamat akan diberhentikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu akan dikatakan kepada orang itu, ya Allah, ambillah hak aku daripada orang ini. Didapati yang menuntut itu adalah ahli keluarganya sendiri di dunia yang tidak diajarkan akal hal ehwal agama yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Maka Allah mengambil qisas daripada orang yang tidak mengajarkan akan hal agama kepada ahli keluarganya untuk dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka yang berkeluarga pada ketika itu, kalau tidak ditunaikan hak pengajaran agamanya, akan menjadi musuh nanti di hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, semua orang yang rapat di dunia ini akan menjadi musuh memusuhi nanti di akhirat, kecuali orang-orang yang bertakwa. Nabi mengajarkan kepada kita, perintahlah anak-anak, perintahkanlah anak-anak kamu untuk menjaga salat, menunaikan salat pada usia 7 tahun, dan juga pukullah pada usia 10 tahun, dan pisahkan di antara mereka dalam tempat tidur mereka. Maka hendaklah kita mempunyai tanggung jawab kepada ahli keluarga kita, anak-anak kita, untuk mengingatkan dan memerintahkan kepada mereka untuk melakukan salat, sehingga mereka terbiasa melakukan salat, dan salat itu menjadi kebiasaan kepada mereka dan tidak akan ditinggalkan. Adapun bila mana kita mengabaikan di dalam mendidik kepada anak-anak kita untuk melakukan salat, maka kita akan bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka juga yang menghantarkan anak-anaknya pergi ke luar negara untuk belajar, hendaklah juga mengambil berat akan hal agama anak-anak mereka ketika berada di negara-negara yang seumpama itu. Sebahagian daripada orang tua yang menghantarkan anak-anak mereka untuk belajar tidak pernah bertanya kepada anak-anaknya itu, sudahkah kamu salat? Sudahkah kamu salat berjamaah? Adakah kamu hadir majelis ilmu? Adakah kamu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala? Tak pernah ditanya pun keadaan agama anak-anak mereka yang dihantar belajar ke luar negara. Akan tetapi kalau berkaitan dengan hal-hal keduniaan, maka diambil berat akan hal yang sedemikian. Demikian sebahagian reality yang terjadi kepada umat ini lebih memberatkan hal ehwal keduniaan berbandingkan kepada hal agama. Sebahagian golongan yang lebih mementingkan akan sijil berbandingkan kepada kepentingan agama dan salat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengarlah akan nasihat Rasulullah di mana beliau bersabda, demi Allah, saya tidak risau kamu itu miskin, kata baginda Rasulullah. Tapi yang saya risaukan kepada kamu adalah
bila mana dibentangkan kepada kamu dunia, sebagaimana dunia ini pernah dibentangkan kepada umat sebelum kamu, dan kamu akan berlumba bersaing untuk mendapatkan dunia, seperti mana sebelum kamu sudah pun bersaing akan mendapatkan dunia, dan dunia ini sudah pun menghancurkan mereka, dan akan menghancurkan kamu juga kalau kamu mempunyai sikap sama seperti mereka. Alangkah rahmatnya, alangkah penuh kasih sayangnya Nabi SAW yang memberitahukan kepada kita akan perkara yang membawa kebaikan kepada kita. Wakadai marra sallallahu sallam fi lailatul i'raj ala qawmin ya'kuluna min al-zaqum min al-dari' wa min al-zaqum ويأكلون من رضف جهنم من حجار المحماة. فسأل جبريل من هؤلاء؟ جبريل قال هؤلاء الذين لا يؤدون زكاة أموالهم. فزكى يا إخواني قرينة الصلاة. الزكاة قرينة الصلاة. فالصلاة تطهير للبدن. الصلاة تتغلى فيها الروح على البدن. وأما الزكاة تطهير المال ولأربابها من رذيلة البخل. من رذيلة البخل تطهير صاحبها من رذيلة البخل كما قال الله تعالى يا أصحاب الذين يبخلون بما آتاهم فضله وخيرا لهم بل شرا سيطوقون ما بخلوا بيوم القيامة. وقد قرن الله تعالى الزكاة بالصلاة في مواضع من كتاب العزيز مثل قوله تعالى فإن تابوا وأقاموا الصلاة فخلوا سبيلهم فإن تابوا أقاموا الصلاة فإخوانكم في الدين فهي قرينة الصلاة. ولهذا يقول ابن عباس رضي الله عنهما من صلى ولم يزكي لا قبول لصلاته لأن الله قرن بينهما. وهذا أبو بكر الصديق بات المانع عند الصلاة سماه المرتدين لما توفي رضي الله عليه وسلم ارتد من ارتد من العرب بعضهم لا يصلي بعضهم لا يزكي فقاتل أبو بكر الصديق سماهم المرتدين. فلما راجعوه سيدنا عمر غير وقالوا كيف تقاتلهم هم يشهدوا أن لا إله إلا الله ينطقون بشهادتين. والله أظهر شجاعة أبو بكر الصديق والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة فإن الزكاة حق الإسلام. والله لو منعوني عقالا عقال يعقل به رجل البعير يجب ما يهرب. وفي رواية لو معلاني عناقا كانوا يعدون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم عليه. قال أهل العلم لو أخرجت الزكاة على وجهها الصحيح شرعي ما بقي على وجه الأرض فقير لأن الله تعالى جعل في أموال الأغنياء ما يكفي الفقراء. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله ومنكم من يبخل ومن يبخل فإنه يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pada malam Mi'raj juga melintasi akan kepada satu kaum yang digambarkan pada ketika itu yang dinampak oleh Rasulullah makan makanan yang daripada zakum yaitu daripada jahannam. Maka ditanya oleh Rasulullah kepada Jibril, siapa mereka Jibril? Kata Jibril mengatakan bahwasanya mereka itu adalah orang-orang yang tidak mengeluarkan zakat. Zakat ini adalah merupakan teman iring kepada salat yang diulang-ulang di dalam Al-Quran beriringan antara salat dengan zakat. Salat adalah merupakan dapat mensucikan manusia dan badan manusia. Adapun zakat adalah mensucikan harta manusia dan mensucikan perangai manusia daripada sifat kedekut. Masing-masing mempunyai faedah yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, adakah mereka yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala dan bakhil dengan harta yang Allah bagi kepada mereka untuk diinfakkan di jalan Allah? Adakah mereka menyangka bahwasanya mereka mendapatkan kebaikan dengan menyimpan pemberian Allah Subhanahu wa taala? Allah berfirman, bal huwa syarrun lahum, simpanan mereka itu kepada harta yang tidak dikeluarkan zakatnya akan membawa keburukan kepada orang tersebut. Allah Subhanahu wa taala mengulang-ulang
Di dalam Al-Quranul Karim, salat dengan zakat seiring di banyak ayat di dalam Al-Quran. Oleh karena demikian, Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan bahwasanya barang siapa yang salat dan tidak mengeluarkan zakat, tidak sah salat seorang tersebut, disebabkan oleh karena Allah sentiasa mengiringkan di dalam Al-Quran antara salat dan juga dengan zakat. Sayyidina Abu Bakar Siddiq memerangi kepada golongan tertentu yang enggan untuk mengeluarkan zakat, dan mereka digolongkan dalam golongan orang-orang yang murtad. Diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Umar ketika bertanya kepada beliau, adakah kamu akan memerangi kepada orang yang mengucap dua kalimat syahadat? Kata Sayyidina Abu Bakar dengan tegas mengatakan, demi Allah, saya akan perangi sesiapa sahaja yang memisahkan antara salat dengan zakat. Demi Allah, kalau mereka itu dahulu di zaman Rasulullah mengeluarkan zakat walaupun berupa iqal, yakni tali untuk mengikat kaki onta supaya onta itu tak bangkit, kalau itu dahulu mereka mengeluarkan di zaman Rasulullah, di saat ini tak dikeluarkan, aku akan perangi mereka itu oleh karena enggan untuk mengeluarkan zakat. Mereka para ahli ilmu mengatakan, kalau orang-orang kaya mengeluarkan zakatnya itu, atau orang-orang yang wajib mengeluarkan zakat, mengeluarkan zakatnya, tak ada orang miskin di atas muka bumi ini, oleh karena Allah subhanahu wa ta'ala menyimpan hak orang miskin pada harta orang-orang kaya. Orang yang kedekut untuk mengeluarkan daripada hartanya berupa zakat, sesungguhnya ia adalah kedekut untuk dirinya sendiri. لو فكر الإنسان يا إخواني في هذه الأموال لو فكر الإنسان بعقله في هذه الأموال الذي يقدسها في البنوك أنه سوف يموت ويترك هذه الأموال وراء ظهره وحسابها وعقابها عليه حسابها وعقابها عليه وإذا مات ابن آدم قال يحيى بن معاذ الرازي إذا مات ابن آدم أصيب بمصيبتين المصيبة الأولى أنه يترك ماله كله والمصيبة الثانية أنه يسأل عن عمله كله لا تزورك أن ابن عبد يوم القيامة حديث الأربع في الحديث عن علمه ماذا عمل به والمال من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن شبابه فيما أبلاء والعبرة فيما أفلاء قال مرة من المرات إمام أمير المؤمنين علي بن أبي طالب الله جل مرة مع جماعة من أصحابه على مقبرة في الكوفة فسلم عليهم ثم قال سيدنا علي يخاطب أهل المقبرة يا أهل القبور أخبروني بخبر ما عندكم أخبركم بخبر ما عندنا ثم سكت رضي عنه ثم قال لأصحابه لو أذن الله لهم في الكلام لقالوا إن خير ذات التقوى ثم قال أما خبر ما عندنا أخبرونا بخبر ما عندكم أخبركم بخبر ما عندنا أما خبر ما عندنا فإن أموالكم قد قسمت وإن بيوتكم قد سكنت وإن أزواجكم قد تزوجنا غيركم فهذا أخبار ما عندنا فأخبرونا بأخبار ما عندكم ثم أنصت وقال أصحابه لو أذنوا بالكلام لا نتقوا ولو نتقوا لقالوا إن خير الزاد التقوى فالحرص على الدنيا الحرص الشديد على الدنيا يا إخواني مضر جدا فارس أسرى رأس الخطيئة حب الدنيا رأس كل خطيئة حب الدنيا رأس كل خطيئة تأملوا إلى هذا الحديث النبي صلى الله عليه وسلم ما قال الدنيا رأس كل خطيئة وإنما قال حب الدنيا فالذي يضر هو حبها وجمعها والحرص عليها والتهالك عليها حتى يضيع الإنسان بسبب حقوق الله إخراج الصلاة عن أوقاتها وترك الجمعة جماعة وترك من حقوق
من حقوق أهل بيته أو يقع بسببها في شيء من المحرمات كما الكذب والمعاملة الفاسدة والربا والحيال والغش والخيانة وغير ذلك. هذه التي نهانا الله عنها. أما إذا كان بيدك الدنيا لكن عند تصريفها في مصاريفها ما يشغلك عن طاعة الله ولا عن صلاة الجماعة وعلى ما جئت أنوما تسعين على صلة الأرحام على مواصل الفقراء والأرام الأيتام في وجوه الذنبك في وجوه الخير وفي سبيل البر، فهذا الدنيا محمودة. لهذا النبي صلى الله عليه وسلم حب الدنيا رأس كل خطيئة، حب الدنيا غير حب الدنيا رأس كل رأس كل خطيئة. من حرص على الدنيا والذي هو لك ولا يدر. هذا إخواني ما وضع الآن ما تعاملنا على الواقع الآن من الفتن من الحروب من التطاحن من العداوات من القتال، لو نظر إلى هذا كله لكان سببها كلها بل جميع ما وقع في العالم من فساد وغير ذلك كل هذا رجع كله إلى الدنيا إلى حب الدنيا. ظلم عملنا ولهذا يقول صلى الله عليه وسلم يأتي هذا الزمان يصبح الرجل مؤمنا يمسي كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا يسير. Kalau kita semua mahu merenung akan harta yang dimiliki, bahkan harta yang dimuliakan dan disanjung-sanjung, lalu kemudian sebahagian daripada mereka semua, sebahagian daripada kita berfikir simpanan yang kita simpan daripada harta kita di mana saja tempat kita menyimpan, lalu orang itu meninggal dunia, maka apakah yang akan dihadapi oleh orang itu setelah meninggal dunia yang orang itu menyimpan kepada hartanya? Maka ia akan terkena musibah, dua musibah. Yang pertama, musibah meninggalkan harta itu sendiri yang tidak digunakan. Yang kedua adalah musibah akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala tentang asal usul daripada harta tersebut. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan tergelincir kaki seseorang nanti di hari kiamat kecuali akan ditanya tentang empat perkara: tentang umurnya, apa dia dah gunakan; tentang ilmunya, apa yang dia telah amalkan; tentang hartanya, daripada mana ia dapat dan kepada apa dia pergunakan; dan juga tentang masa mudanya, apakah yang ia telah pergunakan masa muda tersebut. Di antara soalannya adalah akan ditanyakan tentang harta, daripada mana ia dapat dan kepada apa ia pergunakan harta tersebut. Sayyidina Ali bin Abi Thalib satu hari berjalan di Kufah bersama dengan para jamaahnya, melintasi kepada sebuah kuburan. Lalu baginda Sayyidina Ali berhenti dan berkata kepada orang-orang yang berada di dalam kubur, setelah mengucapkan salam kepada mereka, Sayyidina Ali berkata, wahai orang-orang yang berada di dalam kubur, ceritakan kepada kami kabar kamu di dalam sana, kami akan ceritakan kepada kamu kabar kami di sini. Lalu Sayyidina Ali mengatakan, kabar kami, berita kami di sini, yakni di dunia, ketahuilah bahwasanya harta-harta kamu dahulu yang kamu tinggalkan sudah dibagi kepada orang lain. Rumah-rumah kamu yang kamu dulu tinggal telah ditempati oleh orang lain. Istri-istri kamu atau pasangan-pasangan kamu yang kamu tinggalkan sudah berkahwin dengan orang lain. Ini berita kami di dunia. Apa berita kamu di dalam kubur sana? Maka Sayyidina Ali berdiam sejenak lalu berkata, kalau Allah Subhanahu wa taala izinkan mereka untuk menjawab, memberitahukan kepada kamu, mereka akan mengatakan bahwasanya sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka rakus kepada dunia adalah perkara yang pahit kepada orang itu untuk merasakannya. Hendaklah kita menghindarkan diri daripada sifat rakus kepada dunia. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, cinta dunia itu adalah pangkal kepada segala kesalahan. Mari kita merenungi bersama hadis Nabi itu. Nabi tidak mengatakan bahwasanya pangkal kesalahan, bahwasanya
dunia itu adalah pangkal kepada segala kesalahan atau punca kepada segala kesalahan. Nabi tidak kata dunia punca kepada kesalahan, tapi Nabi bersabda cinta dunia itu adalah merupakan punca kepada segala kesalahan. Orang yang mencintai kepada dunia, yang menyebabkan kecintaannya kepada dunia itu, orang itu kedekut, tidak menunaikan hak Allah, meninggalkan salat, meninggalkan Jumat, tidak menunaikan apa yang menjadi hak kepada ahli keluarganya daripada nafkah, melakukan perkara yang haram, berdusta ketika bermuamalah dengan keduniaan, menggunakan riba, menipu, dan lain sebagainya. Ini adalah merupakan cinta kepada dunia yang akan merupakan punca kepada segala kesalahan. Akan tetapi, bila mana dunia itu ada kepada seseorang, tidak menyibukkan orang itu daripada beribadah kepada Allah, daripada menyambung setali silaturahim dengan keduniaannya, dengan bersedekah kepada fakir miskin dengan dunia yang Allah beri kepada mereka, dan menggunakan keduniaannya untuk hal-hal yang kebaikan, maka dunia ini kepada orang ini adalah terpuji, sebab dunianya itu membawa kebaikan kepada orang tersebut. Ini lebih kurang makna daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Realiti yang kita nampak di zaman kita sekarang ini, daripada fitnah, peperangan, permusuhan, pergaduhan, dan bahkan apa yang terjadi di alam ini semua daripada kerosakan, puncanya adalah masalah keduniaan. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis, di akhir zaman nanti seseorang itu di pagi hari beriman akan keluar daripada iman di petang hari, di petang hari beriman akan keluar daripada agama di pagi hari. Mereka sifatnya itu adalah akan menjual agama mereka dengan sedikit daripada keduniaan. Lihat ya Allah taala di kitab al-Aziz, يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم وأولادكم عن ذكر الله وقد أتركوا أموالكم وأولادكم لا وإنما قال لا تلهكم أموالكم وأولادكم عن ذكر الله من يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. فقد كان أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم يتجرون ويعملون. أكثر المهاجرون كانوا تجار من كبار التجار، عثمان بن عفان، زبير بن العوام، عبد الرحمن بن عوف، وأكثر الأنصار كانوا زراع يعمل في أراضيهم، ولكنهم كما وصفهم الله تعالى في كتابه في بيوت أذن أن ترفع يذكر في اسمه سبعوا الذين من غزي الأصال من هم؟ رجال. ما وصفهم؟ لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. ما حالهم؟ يخافون يوما تتقلب في القلوب الأبصار. ما جزاؤهم؟ يجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيد من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان أحدهم يعمل في أرضه أو في مصنعه أو في تجارته، فإذا سمع المؤذن يقول الله أكبر ترك ما هو فيه وأجاب المؤذن وصار إلى المسجد. ما تفوت أحدهم صلاة الجماعة بل ولا تكبيرة الإحرام مع الإمام الذي هي صفة الصلاة. مرة من المرات طلحة بن عبيد الله أحد العشرة بشر الجنة قال كان عنده حديقة، فخرج إلى حديقته فجعل يتفرج على الأزهار وعلى الطيور من شجرة إلى شجرة، فألهاه ذلك حتى فاتته الصلاة مع النبي صلى الله عليه وسلم. ما فاتت الصلاة عن وقتها، وفي إمكانه يصلي في جماعة أخرى، لكن فاتته الصلاة خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاء وهو يصيح إذا يا رسول الله صدق الله، يا رسول الله صدق الله ما لك، يا الله صدق الله ما لك. فصدق الله حيث يقول إنما أموالكم وأولادكم فتنة، إني خرجت إلى حديقتي واشتغلت بالأزهار والأطيار حتى فاتتني الصلاة خلفك، وإني أشهدك يا رسول الله أشهد الحضير أن حديقة هذا كلها وصدق للفقراء والمساكين، أسأل الله تعالى أن يعوض عني ما فات عني. الله سبحانه وتعالى berfirman di dalam Al-Quran Al-Karim. Maksud daripada firman Allah subhanahu wa ta'ala, wahai orang-orang yang beriman,
janganlah harta dan anak-anak kamu itu melalaikan kamu daripada mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala menyentuh agar supaya harta yang dimiliki itu bukan dilarang untuk dimiliki, tapi kita dilarang untuk menjadikan harta itu sebab melalaikan kita daripada mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang menjadikan harta dan juga anak-anaknya sebab melalaikan diri daripada mengingati Allah, mereka itu adalah orang-orang yang rugi, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka adalah mempunyai perniagaan dan mereka adalah bekerja, mempunyai sumber rezeki. Kaum muhajirin dikenali mereka adalah sebagai peniaga yang ulung, seperti Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, Abdurrahman ibn Auf, yang mereka adalah orang-orang ahli perniagaan di zaman Rasulullah. Ramai orang-orang Ansar juga adalah ahli dalam pertanian. Tetapi kesibukan mereka dalam kerja-kerja mereka itu tidak melalaikan mereka daripada mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka disifatkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, sifat mereka itu adalah mereka tidak dilalaikan oleh perniagaan mereka dan juga jual beli mereka daripada mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Apalagi sifat mereka, sifat mereka adalah orang-orang yang takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan takut akan hari kiamat, di mana pada hari itu akan berlaku pergolakan hati dan mata-mata manusia. Itulah yang menyebabkan mereka takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Apakah balasan yang Allah sediakan kepada mereka, para peniaga dan para pekerja yang tidak dilalaikan daripada pekerjaannya itu untuk mengingati Allah? Sifat mereka takut kepada Allah, mereka takut kepada apa yang akan berlaku di hari kiamat. Allah subhanahu wa ta'ala menjanjikan kepada orang-orang seperti ini, terutama sekali mereka yang sifat kepada para sahabat, adalah Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan ganjaran yang besar dan kelebihan yang besar tanpa hisab akan diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada mereka. Demikian sifat mereka para sahabat baginda Rasulullah, yang kalau berniaga, menjual beli, lalu kemudian terdengar suara seruan adzan Allahu Akbar, mereka berhenti daripada perniagaan dan terus pergi ke masjid untuk merespon seruan Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka bukan hanya salat, mereka adalah mengambil peluang untuk melakukan salat berjamaah dan tidak mahu terlepas peluang untuk melakukan salat berjamaah. Bahkan mereka enggan untuk terlepas peluang mendapatkan takbiratul ihram bersama dengan imam, yang merupakan intipati daripada salat seseorang kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Talha, yang merupakan salah seorang sahabat Nabi yang diberikan kabar gembira oleh Rasulullah untuk masuk ke dalam syurga di antara 10 orang, adalah Talha. Maka Sayyidina Talha satu hari keluar pergi ke kebunnya, lalu melihat kebunnya itu yang rindang dan indah, dipenuhi dengan bunga-bunga dan juga burung-burung yang berterbangan melompat daripada satu dahan kepada dahan yang lain, melupakan atau melalaikan Sayyidina Talha daripada untuk menghadiri salat bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia bukan terlepas waktu salat, terlepas salat berjamaah di belakang Rasulullah. Dia boleh salat setelah itu, di masanya juga waktunya tidak habis, akan tetapi oleh karena terlepas peluang untuk salat di belakang Rasulullah, bermakmumkan kepada Rasulullah, Abu Talha datang kepada Rasulullah dan mengatakan, ya Rasulullah, maha benar Allah. Kata baginda Rasulullah, apa maksud kamu? Dia mengatakan, maha benar Allah. Kata baginda Rasulullah, apa maksud kamu? Diberitahukan oleh Abu Talha, benar maksud Allah dalam firman-Nya, sesungguhnya harta dan anak-anak kamu itu adalah merupakan satu fitnah, dugaan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Diceritakan kalau dirinya pergi ke kebunnya dan melihat keindahan yang ada pada kebun daripada burung dan bunga-bunga, melupakan dirinya daripada mendapatkan salat berjamaah di belakang Rasulullah. Lalu Abu Talha mengatakan, saya bersaksikanlah wahai Rasulullah, kalau semua harta saya, kebun yang tadi itu, aku sedekahkan di jalan Allah untuk fukara dan masyarakat orang-orang miskin, demi agar supaya Allah menggantikan untuk aku kesempatan terlepasnya aku peluang salat di belakang engkau. Hanat dunia ikhwani lihaulah sahabah dunia fi aidihim la fi gulubihim. Dunia idha kana fi adil insan ولم تدخل إلى قلبه ما يضر، وإنما ضر إذا حلت في قلبه.
وهل مرة من المرات أن سيدنا عمر الخطاب عنا في خلافته جمع ما تيسر من الدنانير في سرة في كيس وقال لغلامه عبيد من عبيده إذ بهذا إلى طلق إلى أبو عبيدة بن الجراح كذلك إنها أحد العشرة وكان يقول أمين هذه الأمة في كل أمة أمين وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح والله وأرضاه اذهب بهذه السرة إلى عبيدة بن الجراح وناوله إياه وقل هذا هدية من أمير المؤمنين عمر أجعله في بعض حاجتك فذهب الغلام دخل عليه وقال له ذلك عمر أمير بن يسلم عليه وقل اجعل هذا في بعض حاجتك فجزاه الله عنه خيرا وصله الله كما وصلني فماذا عمل بتلك الدنانير ذهب دنانير لو قيمة وعمر سيدنا عمر ذلك الغلام يصبر عنده ساعة حتى تنظر ما يصنع فجعل أبو بيلة من الجراح أرسل يجعل يعني من تلك الدنانير سررا قسمها أربعة خمسة ستة سبعة في أكياس صغار وأمر ولدانه أولى صغار أن يذهبوا إلى فلان وإلى فلان فقراء مساكين أيتام أرامل حتى أنفذها كلها ولم يترك لنفسه دينارا واحدا أنفذها كلها فرجع الغلام إلى سيدنا عمر وأخبره بما رأى فإذا سيدنا عمر قد أعد درائم أخرى دنانير أخرى مثل الأولى وقال الغلام اذهب بهذا إلى معاذ بن جبل من جبال علم صلى الله عليه وسلم أعرفهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل رضي الله عنه وقل يسلم عليك أمير المؤمنين وأعطي هذه السرة وقل اجعل في بعض حوائجك واصبر عنده ساعة حتى تنظر ماذا يصنع فذهب الغلام وقال له ذلك وقد جزاه الله خير وصله الله كما وصلني فدعا بغلمانه وجواريه يقسم هذا الدمان من سبعة من خمسة إلى فقراء مدينة ملان بالفقراء مساكين إلى أرامي الأيتام قسم كلها حتى لم يبقى في الخردة إلا درهمان أو ديناران وطلعت عليه امرأته قالت والله نحن مساكين ما عندنا شيء فرماهما إليهما الباقي درهمان ورجع الغلام وأخبر سيدنا عمر بذلك فبقى سيدنا عمر وقال هم إخوة بعضهم من بعض كان قلوبهم كقلب رجل واحد متحابين متوادين متراحمين كما ما وصفه الله تعالى في القرآن إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم كما ما وصف النبي صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتعاطيهم وتراحمهم كما في الجسد الواحد إذا اشتكى من عنه تداعى له سهر جنجان في السهر والحمى في السهر والحمى علينا أن نفهم يا إخوان وندرك أننا معشر المسلمين إخوة واحدة كلنا إخوة واحدة قبلتنا واحدة وقرآننا واحد ونبينا واحد إخوة واحدة ولكن هؤلاء الكفار أعداء الدين هم الذين فرقوا بين المسلمين حتى يتناحروا ويتضارعوا ويتقاتلوا وحتى جعلهم أحزابا وطوائف كل طائفة تكره طائفة أخرى بات تكفرها بات تقاتلها كما هو الواقع اليوم على المسلمين وقعوا المسلمون وقعوا فيما حذرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم
لما خطبنا الخطبات العظيمة في حجة الوداع في حجة وطاف خطبتنا قال مما قال إن الله تعالى لكم أن إن الله تعالى سائلكم عني ماذا عنكم تقولون ثم قال ألا لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاء بعض ألا لا ترجعوا كفارا يضرب بعضكم رقاء بعض ثم قال صلى الله عليه وسلم في آخر خطبته ألا هل بلغت ألا هل بلغت ألا هل بلغت بعدما ذكر ذكر فيها بوعد الإسلام بوعد الدين وهدم بوعد الشرك ثم قال في آخر خطبة في أصحابه هم أكثر من 100,000 ألا هل بلغت هم يقولون بلغت يا رسول الله ألا هل بلغت بلغت رسول الله ألا هل بلغت بلغت يا رسول الله فرفع أصبعه ونقط إليهم اللهم اشهد اللهم اشهد يبلغ الشاهد منكم الغائب فرد مبلغ أوعى من الزمن السابق فجزاه الله تعالى نبينا أفضل ما جزى نبيا عن أمته Dunia itu hina di mata para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dunia diletakkan di tangan-tangan mereka dan tidak menyentuh kepada hati mereka. Keduniaan bila mana tidak mengganggu dan menyentuh kepada hati itu adalah perkara yang tidak mengganggu akan keimanan dan keyakinan seseorang itu dan kebaikan orang itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat bagaimana Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda ketika beliau menjadi khalifah memberikan beberapa dinar dan diletakkan di sebuah kantong dan diberikan kepada Sayyidina Abu Ubaidah Ibnu Jarrah merupakan salah seorang daripada sahabat Nabi yang mendapat berita gembira untuk masuk syurga dan termasuk daripada orang yang diistimewakan oleh Rasulullah untuk menjadi amin hadil ummah orang yang terpercaya di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, setiap umat mempunyai orang yang terpercaya. Daripada umatku, orang yang terpercaya adalah Abu Ubaidah Ibnu Jarrah. Sayyidina Umar memberikan hadiah berupa dinar, beberapa dinar melalui budaknya. Dihantarkan hadiah tersebut kepada Sayyidina Abu Ubaidah Ibnu Jarrah. Maka Sayyidina Abu Jarrah menerima dan mengucapkan terima kasih. Maka ditunggu oleh budak Sayyidina Umar bin Khattab yang disuruh untuk menyaksikan apa yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Ubaidah dengan harta pemberian Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Abu Ubaidah membahagikan harta yang diberikan hadiah oleh Sayyidina Umar kepada beberapa kantong kecil dan dihadiahkan atau disedekahkan kepada orang-orang daripada kalangan fukara dan masakin sehingga sejumlah hadiah Sayyidina Umar itu semuanya dihabiskan dengan diberikan kepada kaum fakir miskin. Maka budak itu kembali kepada Sayyidina Umar dan memberitahukan apa yang terjadi. Lalu Sayyidina Umar mengambil lagi duit diberikan kepada budak itu, mengatakan hantarkan hadiah ini kepada Sayyidina Mu'ad ibn Jabal, salah seorang yang dikenali dengan keilmuannya. Nabi bersabda, orang yang paling alim dalam ilmu halal dan haram adalah Sayyidina Mu'ad ibn Jabal. Maka diberikan hadiah juga oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Lalu Sayyidina Mu'ad bin Jabal mengeluarkan harta itu, diagihkan ataupun diletakkan dalam kantong-kantong kecil, juga diberikan kepada kaum fakir miskin di Madinah sehingga tidak tersisa daripada kantong yang dipenuhi dengan harta hadiah pemberian Sayyidina Umar kecuali hanya ada 2 dinar atau 2 dirham. Maka dinampak oleh istrinya, istrinya berkata, berikanlah kepada kami 2 dinar ataupun 2 dirham daripada sisa harta tadi, sesungguhnya di rumah kami tak ada apa-apa harta. Diberikan oleh Mu'ad bin Jabal kepada istrinya. Maka ketika budak itu datang memberitahukan kepada Sayyidina Umar apa yang berlaku, Sayyidina Umar menjawab, mereka itu adalah orang-orang yang bersaudara sehingga sifatnya pun sama. Demikian mereka yang dipuji oleh Sayyidina Umar bin Khattab, mereka adalah orang-orang yang mengorbankan apa yang mereka miliki di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita adalah orang-orang yang ditetap yang diikat oleh Allah dengan ikatan tali persaudaraan. Sesungguhnya orang-orang beriman itu bersaudara. Nabi bersabda, perumpamaan orang-orang beriman adalah umpama satu bangunan atau umpama satu jasad
kalau satu bahagian anggota jasad itu sakit, maka seluruh anggota tubuh badan pun akan sakit. Demikian orang-orang beriman itu kepada Allah diikat dengan tali persaudaraan. Hendaklah kita memahami bahwasanya kita semua adalah orang-orang yang dipersaudarakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita adalah satu umat, kiblat kita satu, Quran kita satu, nabi kita satu. Dengan demikian kita adalah merupakan umat yang disatukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang kafir yang berjaya telah memecah belah umat Islam. Mereka saling membunuh sesama sendiri. Mereka dipecah belahkan dengan berbagai kelompok. Kelompok yang satu benci kepada kelompok yang lain. Kelompok ini mengkafirkan yang sana. Demikian yang berlaku hasil daripada orang-orang kafir yang memecah belah ikatan persaudaraan antara orang-orang beriman kepada Allah. Pesanan Rasulullah pada Haji Wada dalam khutbahnya, beliau bersabda, jangan kamu kembali setelah aku saling membunuh satu dengan yang lain. Demikian pesanan Rasulullah, sehingga pada akhirnya Nabi bersabda dan bertanya kepada para sahabat yang dihadiri lebih kurang 100 ribu orang pada haji tersebut. Nabi bertanya, aku sudah sampaikan wasiat aku? Mereka menjawab, ya wahai Rasulullah. Maka Nabi mengangkat tangannya dan mengatakan, ya Allah, jadilah engkau saksi kalau aku sudah menyampaikan. Yang hadir di sini menyampaikan kepada yang tidak hadir, kata Rasulullah, mungkin saja orang yang mendengar lebih memahami daripada orang yang mendengarkan. Demikian wasiat Rasulullah. La yuhib an takun munafarah bainal muslimin ba'd li ba'd. والدنيا كلها أحقر من أن تؤدي إلى منازعة ساعة، فضلا عن قتال، فضلا عن حلاك أنفس. وسيدنا عمر الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، نحن قوم عزنا الله تعالى بالإسلام، فمهما طلبنا العزة في غيره أذلنا الله تعالى. وكان العرب قبل الإسلام في جهل وفوضى، فلما جاء الإسلام هذبهم وجمعهم وعل بين قلوبهم، كما قال الله تعالى واعتصموا بحبل جميعا ولا تفرقوا. ولكن الآن مسلمون لما تركوا أحكام الإسلام وتعاليم الإسلام وتمسكوا بأحزاب وقوميات وعقائد مستوردة أذلهم الله تعالى. وإلا سبحانه وتعالى يقول ولله عزة وللمسلمين نسأل الله تعالى أن يعل بين قلوبنا وأن يصلح ذات بيننا وأن يهدينا إياكم سبل السلام وأن يخرجنا من الظلمات إلى النور وأن يجنبنا الفاحشة ما ظهر وبطن وأن يبارنا في أسماعنا وأبصارنا قلوبنا وأزواجنا ذريتنا وأن يتوب علينا وعليهم توبة نصوحا يزكينا بها جسما وقلبا وروحا وأن يرينا الحق حقا زغنا اتباعه وأن يرينا الباطل باطلا زغنا اجتنابه وأن يجعل هوانا تبعا لما جاء بحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأن الله تعالى يفقهنا في الدين ويعلم التأويل ويهدينا إلى سائر السبيل ويعطينا عطاء جزيل وأن الله تعالى كما جمعناكم في هذه الدار على ذكر مختار على سماء قصة المعراج والإسراء والمعراج حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أن يجمعنا غدا في مقعد صدق من ملك مقتدر مع حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم مع عباد الصالحين وعلى المتقين وحزن المفلحين وأن يصلحنا إصلاح أولادنا بناتنا وذريتنا من دين ويصلح أحوال هذه البلاد وحال المسلمين وأن يعلمهم وأن يصرف عنهم شرارهم وأن يطهرها من أهل الفساد من أهل الزيغ من أهل الطغية من أهل البدع وأن الله تعالى ينصرنا على من عدانا ويأثارنا على من ظلمنا ولا يجعل مصيبتنا في ديننا ولا يجعل الدنيا عقبنا أكبرها من أوامه ولا مبلغنا على مبلغنا وأن يرحمنا برحمة الواسعة وأن يجمعنا إياكم في خير وعلى خير وأن كما جمعنا في هذه الدار يجمع إن شاء الله تعالى في جنات تجري من تحت أنهار مع النبي وحنا والسلف الأخيار من غير سبق حساب ولا عتاب ولا عذاب يفتح لكم جميع الأبواب يرفع بيننا وبين ربنا ونبي الحجاب يدخلنا إياكم في زمرة الأحباب يا رب اجمعنا وأحبابنا لنا في دارك الفردوس أطيب موضعي فضلا وإحسانا لمن منك يا ذا الجود والفضل العظيم العظيم العفو عليكم إذا طولت عليكم
أن الحكيم يجل غدا وبعد غدا مغادر بلادكم هذا فطولنا عليهم الكلام سامحونا أعذرونا في ذلك والمقصود إنما هو تعرض لمنفعة الله تعالى والعفو منكم. Islam adalah agama yang tidak mengajak kepada umatnya untuk saling bermusuhan satu dengan yang lain, tidak mengajarkan untuk saling dengki, benci, membenci satu dengan yang lain, dan tidak mengajarkan untuk disebabkan oleh karena dunia akan bermusuhan satu dengan yang lain. Dunia ini adalah lebih hina untuk menjadi sebab pergaduhan antara kita. Dunia ini amat hina untuk menjadi sebab permusuhan di antara kita, bahkan yang boleh menumpahkan darah. Maka dunia ini adalah lebih hina untuk menjadi sebab permusuhan dan peperangan di antara kita. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, kami adalah merupakan satu kaum yang dimuliakan oleh Allah itu dengan Islam. Kalau kita mencari kemuliaan dengan selain Islam, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan menghina kami. Orang-orang Arab dahulu adalah orang-orang yang jahil, akan tetapi setelah datang Islam, membawa kepada mereka, membawa cahaya kepada mereka, membawa Al-Quran kepada mereka. Oleh karena demikian Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, maksudnya adalah berpeganglah kamu kepada tali Allah subhanahu wa ta'ala, berpeganglah kamu semua kepada tali Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ramai kaum muslimin ketika meninggalkan apa yang menjadi ajaran dan pegangan serta kemuliaan yang ada di dalam Islam, ketika meninggalkan perkara itu, maka jadilah apa yang berlaku seperti zaman kita sekarang ini, perpecahan yang ada, berpuak-puak satu dengan yang lain, dengan sebab meninggalkan perkara yang menjadi kemuliaan di dalam Islam. Allah subhanahu wa ta'ala menghina. Sesungguhnya kemuliaan itu hanya kepada Allah dan kepada Rasulnya dan kepada orang-orang yang beriman kepada Allah dan juga Rasulnya. Lebih kurang daripada ceramah tadi saya terjemahkan dan diakhiri dengan doa. Kemudian pada penghujungnya Habib Zain mengatakan, saya mohon maaf, kata beliau, kalau saya banyak bercakap pada malam hari ini. Saya tidak lama, dalam 1-2 hari ini akan meninggalkan negeri ini. Saya minta maaf kalau banyak bercakap, lebih kurang terjemahan saya mohon maaf. Doa yang dipohonkan tadi mudah-mudahan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Hadza billahi taufiq. Rahimin ya arhama rahimin ya
وأني يقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع العين. واغفر لي كل الذنوب واستر لي
اكشف لي كل الكروب وكفي هذا المودي يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين واختم باحسن ختام اذا دان الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Dan para hadirin sekalian, jazakumullah khairan katsiran, dan kita ucapkan jutaan terima